hari tu kita berada dekat Jengkayu Strawberry Farm yang terletak di atas Gunung Gunung Ganang. Daripada Kuching mok ke situ mengambil masa 40 ke 30 minit. Nangga kelajuan kita orang semualah. Okey, so masuk dekat situ dewasa bayar RM4. Budak sekolah bayar RM2 dan yang bestnya bila kita beli kupon tu kita boleh redeem something. Apa yang boleh redeem? Lepas tu kita tengok. Okey, okey. So kita orang boleh nangga nyapu. Top buah strawberry-nya lah. Besar macam tu kita orang boleh lihat. Si bapa besar tapi baunya sangat harum. Okay, and then dekat situ kita boleh beli apa nama dia? Boleh beli punya pun pot. Satu pot dia RM30. Okay, satu pot RM30. Moon satu pot and then ada plan RM50. So kita boleh tengok harganya ni.